السلام عليكم ورحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد جزاك كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد الحمد لله Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat kita berkumpul lagi. Insya-Allah menyambung kelas pengajian yang kita berkenaan dengan Fushul-fushul Tafsir. Alhamdulillah pada kali terakhir kita berjumpa, kita dah mula habiskan dalam mukaddimah berkenaan dengan a uh, qawaid tarjihiyah. Okey, qawaid tarjihiyah yang mana uh, apa ni kita akan masuk insya-Allah uh, start daripada malam ni uh, kepada 16 tajuk eh, 16 tajuk. Uh, yang berasingan bagi kaedah-kaedah pentarjihan. Maksud dia kalau kita dalam tafsir ni bila ada pertembungan uh, dan perlukan kepada pentarjehan, maka kita akan ikut kaedah-kaedah ini ya yeah? yang yang di apa di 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 uh, disaring yeah? dikutip oleh Syekh Musaid al tayyar daripada keseluruhan uh, apa yang beliau temui daripada tulisan-tulisan uh, ulama tafsir terdahulu yang yeah? macam kita kata Ibnu Injir At-Tabari ada contoh kita ambil dari tu uh, 11 kaedah 11 cara dalam beliau mentarjihkan Pendapat kata pendapat yang satu lagi. Baik. Jadi kita akan masuk insya-Allah yang pertama eh kaedah-kaedah pertarjihan yang pertama malam ni adalah mai ta'allaku bil umumil Quran. Apa berkaitan dengan umum Quran? Maksud dia bila kita nak memahami atau atau menafsirkan Al-Quran, tajuk keumuman Al-Quran tu kena diperhatikan. Ya, yeah? maksud dia kat sini dia kata wa fihi qa'idatan. Mai umumil Quran, apa berkaitan dengan keumuman Quran dan padanya ada dua kaedah dalam ni ada dua kaedah. Ada dua kaedah. Dikatakan uh, al alif hamzah al khabaru ala umumihi hatta ya'ti ma yukhassishu. Khabar tu, khabar perkhabaran tu adalah di atas keumumannya sehingga datang apa yang mengkhususkannya. Khabar itu adalah di atas keumumannya sehingga datang apa yang mengkhususkannya. Ni yang macam hari tu lah macam Minujah sebut Tak harus untuk kita uh, mengkhususkan men uh, Ayat yang zahirnya umum Kecuali dengan hujah yang kita patut terima Kita patut menyerah Kalau tak ada hujah Tak patut kita nah, Terus automatik jadikan ayat tadi Yang zahirnya Umum kita tukar jadi khusus okay. Jadi khabar di atas keumumannya Sehinggalah datang apa yang mengkhususkannya Ba' Al ibraatu bi'umum al lafzi la bi khusus sabab. Pengambil kiraan adalah dengan umum lafaz bukan dengan khusus sebab. Ini dua yang berkaitan uh, dengan keumuman al-Quran. Mana generalize bila Quran datang dengan umum uh, lafaz dia atau pengertian dia tak boleh kita khususkan. Pertama sekali tak boleh khusus kecuali dengan dalil. Ya. Okay? Tak apa yang mengkhususkannya. Dan pengambil kiraan adalah umum lafaz bukan khusus sebab. Okey, dia akan jelaskan Syarh al qa'idataini ma al amsilati penjelasan dua kaedah ini berserta dengan contoh-contoh Amzah uh, Ali Amzah al khabaru ala umumihi hatta ya'ti ma yakhsisuhu khabar itu adalah di atas keumumannya sehingga datang apa yang mengkhususkannya Okey dikatakan akhbarullah fil qur'ani pemberitahuan Allah dalam al-Quran pemberitahuan Allah taala dalam al-Quran ta'ti fi kathi ahyan datang pada dalam banyak uh, keadaan banyak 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 masa banyak banyak waktu amatan ghair mukhasasatin dia umum tidak dikhususkan umum tidak dikhususkan lafaz sudah datang dengan umum tak ada dikhususkan waqadiyat qurbanum fasirin aqwala dan dengan dalam menyebut sebahagian ahli tafsir pendapat-pendapat hiyya -pendapat. fi ma'naha ia pada pengertiannya mukhasiswatan li hadal umum mengkhususkan bagi yang umum ni Kadang-kadang ada kata-kata di kalangan ahli tafsir datang sebut apa dijelaskan tadi macam mengkhususkan meaning tadi. Okey. Fa yuqalu fi hadha bi mithli hadha maka dikatakan pada seumpama ini al khabaru ala umumihi hatta ya'ti hatta ya'ti ma yukhassisuhu. Khabar itu di atas keumumannya sehinggalah datang apa yang mengkhususkannya. Tak boleh kita kecikkan. Tengok nota kaki bawah dia kata tu malu hadhil tu diamalkan atau digunakan kaedah ini Indama yudda'a khususa fi ayatin amin. Fi ayati amin. Zahiruha. Dia kata digunakan kaedah ini ketika mana didakwa pengkhususan pada ayat yang umum zahirnya. Zahir ayat itu kata umum. Okay. Wala yujadu dalilun ala hadha khusus. Dan tak datang sebarang dalil ke atas pengkhususan ini. Tak ada dalil mengkhususkan dia. So kita akan terima dia umum lah. Macam Allah Ta'ala nyatakan dalam Surah Al-Baqarah kan. Nanti ada di sini ada contoh dia. Macam contoh macam hari tu pernah sekali saya jumpa kan pak cik ni. Pak cik ni geng tarikat. Lepas tu dia tak puas hati bila ialah saya punca buka apa kadang, kadang dia datang kelas bahasa Arab, dia dah nak belajar bahasa Arab. Tapi masalahnya bila belajar bahasa Arab tadi, dia kadang-kadang ada idea dalam kepala dia berkaitan satu perkara, dia nak kita pun setuju dengan apa dia cakap. Jadi saya tak setuju kan? <laughs> Jadilah sedikit perbahasan dalam kelas. Dia, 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 bahas sikit lah walaupun, walaupun dia tak layak pun nak, nak berbahas dengan kita Bahasa Arab pun level huwa huwa je Kan pakcik ni Level huwa huwa je Jadi tapi dia nak bahas juga Jadi dia tak puas hati Bila kata umum kan Dia kata bila Allah Ta'ala katakan Wa'allama al asma akullaha Dan dia Allah Ta'ala ajarkan Adam nama ke semuanya Abis, dia kata semua ke Dia kata semualah Habis kapal terbang pun ada Kereta pun ada Dia cakap saya pandang muka dia. Saya kata waktu Adam alaihissalam turun ke bumi, kan? ataupun Adam berada di syurga. Objek-objek baru yang ciptaan manusia ni belum ada lagi. So dia adalah benda yang asas. Apa yang orang Taala ajar pada dia? Kalau ikut para ulama tafsir, kata Adam diajarkan semua benda. Hatta periuk besar, periuk kecil, kentut bunyi, kentut tak bunyi. Kalau bukan dalam tafsir, sebagian para ulama kata Adam diajarkan nama semua benda. Asma'a kullaha. Kan umum tu. Nama ke semuanya? Kita mesti tak tanya. Um, habis tu kapal terbang ada ke? Dia cakap. Saya kata Quran kata apa? Nama ke semuanya? Ke semuanya lah. Apa yang tak wujud lagi tak ada lah. Yang tu Haji pening kepala buat apa? dia kata macam, yelah kalau semua-semuanya mestilah ada kapal terbang, kapal laut, komputer. ini realiti dia. Benda tak ada depan mata kita. Macam komputer. Sebelum daripada penciptaan komputer. Awak tahu tak kalimah komputer tu apa? Kadang-kadang ada, ada objek komputer. Mana ada? Laptop. Sebelum zaman pergi gunakan laptop ni, awak tak ada fikir macam laptop tu apa? Laptop, anak saya panggil. Laptop. Okay. Tak kisahlah, yang pentingnya dia barang tak ada lagi. Awak tak tak, tak, tak ada, tak wujud dah kalimah dia. Bila ada barang tersebut, baru kalimah tu dia akan di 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 apa di di apa, di apa di difikirkan di oleh manusia dan keluar kalimah baru. Adapun ketika tak ada tak ada lah yang pening kepala buat apa? Sebab Adam turun ke dunia, apa pun dia takkan ada traktor, ada ada jentolak, ada steamroll dan sebagainya ha, Apa lah pakcik ni Tapi dia tak puas hati Dia kata habis tu ke semua Saya kata ke semuanya lah Cuma cara nak faham Jangan nak faham macam, macam, macam tu Haji faham dia kata Dia nak faham cara dia Kalau ke semuanya ke semuanya Kapal terbang kapal laut semua ada Padahal, padahal Adam Apa ada dekat situ depan dia adalah Lembu ke kambing Tapi tu yang cerita dia Para ulama, para ulama tafsir kata Dia ajarkan Adam nama semua benda Hatta singkan periuk kecil Periuk besar Kentut bunyi kentut tak bunyi pun diajar pada Adam alaihissalam. So terima ajalah. Tak ada pengkhususan, tak ada pengkhususan ni sibuk apa. Dia sibuk nak khususkan apa nama yang diajar pada Adam. Apa sibuk apa? Faham tak? Sudut umum tadi kekal umum. Kecuali ada dalam mengkhususkan Jadi ke ikut pada yang dia sebut kat sini kan. Tak ada dalil untuk mengkhususkannya. Amma masabaqa min annas salaf fa bil mithali, apa telah lalu. Bahawa bahawa salafus salih menafsirkan dengan contoh-contoh. Macam apa kita kata naim. Latus alun na yauma idzin anin naim. Boleh kata naim tu apa? Ada kata Islam, ada kata kesihatan, ada kata makanan. Tafsiran dia umumlah luaslah tapi ia contoh daripada keumuman yang ada. Jangan sebut tu sebagai contoh saja. Fa wala yu'aridu hadir qa'idati. Eh uh, qa tak maka ia tidak bertentangan dengan kaedah ini. Bal yunabahu 'alaiha. Okey bahkan diingatkan ke atasnya fi mafussira fi mafassara bil mithal pada apa yang dia salaf tadi tafsirkan dengan contoh so kita rimailah dia tafsirkan contoh bukannya dia mengkhususkan yang umum faham so kita dalam bab masalah apa panggil apa ikhtilaf tanawwu ikhtilaf yang berbagai di antara bentuk dia adalah nampak macam khilaf tapi bukan khilaf sebenarnya yang macam disebutlah Uh, sebutan mereka tu adalah sebagai contoh. Kan? Atau maun kan. Wayya bnaunul maun, apa tu maun? Maka ada yang kata maun tu adalah mem, apa apa menuluk, apa barang-barangan perkakas per uh, pinjamkan perkakas pada orang. Ada kata pertolongan umum, ada kata duit, ada kata sekian. So dia orang dia orang buat sebutan tadi adalah contoh bagi keseluruhan yang dirangkumi oleh kalimah maun. Macam juga naim tadi. itu cara kita faham, bukan kita kata dia orang telah mengkhususkan. Tak, tak sama. So kita remind lah ini bukan dia mengkhususkan tapi dia sebut contoh daripada keseluruhan yang disebut. Okay. So dia kata kat sini, uh, misalu contoh dia, Qauluhu Ta'ala Dan surah Al-Balad. Surah Al-Balad, Wa walidin wa ma walad. Dan demi yang melahirkan dan dia, dan apa yang dilahirkan. Demi walidin wa ma walad. Demi bapa yang melahirkan atau dan anak yang dilahirkan. So dalam surah Al-Balad ni, al sumpah. Cuma walid tu siapa? Walad tu siapa? So dia kata qilah dikatakan Adamu wa waladihi dia adalah Adam dan anaknya. Mana orang sumpah dengan Adam dan anaknya. Kita tahu orang boleh sumpah dengan apa saja daripada makhluk dia. So tak ada benda silap dekat situ. Mereka tak boleh sumpah dengan matahari, bulan wa syamsi wal qamari boleh je walaili wal fajri. Kan orang boleh sumpah dengan apa saja. So kalau walidin wa walad dia umum kan? dan bapa dan anaknya. So siapa bapa dan anak ni? So seorang kata Adam dan anaknya. Waqila dan dikatakan juga Ibrahim. Ibrahimu wa waladuhu. Ibrahim dan anaknya. Kata Ibrahim dan anaknya Allah Taala sumpah demi Ibrahim dan anaknya. Waqila amun fi kulli walidin wa ma walad. Umum pada setiap apa setiap bapa, setiap yang beranak dan juga yang diberanakkan. Okey. Ibn Jarir terangkan. Dia kata, Kalau Ibn Jarir berkata, Menjari Jarir At-Tabari. Wasawabu. Dan sebetulnya, Minal Qawli daripada kata-kata atau pendapat, Fi dhalika pada perkara itu, Ma qalahu alladhi Apa dikatakan oleh orang-orang yang berkata, Inna Allah aqsama bi walidin wa waladihi. So, Allah Ta'ala bersumpah dengan setiap bapa dan juga anaknya. Tak kira siapa. anna Allah amma kulla walidin wa ma walad. Kerana Allah Ta'ala mengumumkan menadabir ayat tadi dia umumkan umum generalize tak spesifik tak kata mana satu eh? Okay. dia kata dia dapat apa dapat umum setiap yang melahirkan setiap bapa atau yang melahirkan dan juga yang dilahirkan anak dia kan okay. pasal dia kata walada kamu melahirkan kan walid yang melahirkan walaupun sebenarnya yang melahirkan maklah ha, tapi bila dipanggil bapa tu walid kan walid ah uh, -wa -wa mak walidah lah tapi kalau hamil tak ada hamilah eh hamil tak ada hamilah sebab macam haid yang datang haid mana ada haidah kita kata imraatun haid kita kata haidah kenapa sebab kita sini macam ni okay. alim seorang yang bertahun lelaki, kalau perempuan, alimah. Okay? Katib, katibah. Okay lah. Kori, kori ah. Pembaca lelaki macam perempuan. Tapi bila hamil, tak ada hamilah. Dia hamil je. Sebab, mana lelaki hamil? Ha. Macam juga haid. Mana perempuan nak benar lelaki haid? Mana ada haid-haidah? Tak ada. Dia ada haid je yang datang haid wanita imratun haid tak ada kata haidah tapi kalau kata imratun apa qariah kan imra imra apa rajulun qariun imratun qariah rajulun katibun imratun katibah ha, tapi jangan itu eh rajulun hamilun imratun hamilah ha apa ya gagal di pasal yang hamil hanya perempuan yang Uh, hamil hanya perempuan yang uh, panggil apa yang juga yang, yang, haid hanya perempuan maka tak ada haidah dia ada haid dia yang lain, -lain tu ada lelaki kan mujahid mujahidah letaklah tak ada hal mujahid mujahid mudarris mudarrisah guru kan yang mengajar muallim muallimah okey tapi pada haid ada tak ada haidah sebab perempuan je yang haid macam juga yang hamil Okey, walid pula dia dia kalimah yang general sebenarnya. Dia boleh kena pada bapa dan ibu. Cuma normally bila digabungkan dulu sekali, dia akan panggil walid tu sebagai bapa lah. Ibu mesti walidah. Tapi bila gabungkan, walidan. Dua ibu bapa. Tak ada walidatan, tak ada. Walidan. Cuma geng-geng apa? LGBT adalah walidatan. Walid, walidatan. Walidan ke? Ha, tak ada. Walidan tu sebenarnya, dia maksudnya lelaki, a, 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 apa, a, a, apa, bapa dan ibu bapa dan ibu. Macam juga. jadi maksud dia dia umum pada semua yang melahirkan dan juga yang dilahirkan. Dan daripada contoh yang ditunjukkan daripada kata-kata yang tidak tepat macam Ibn Kajari kata adalah lelaki lah. Walid lelaki. Sebab tu kata Adam, Ibrahim, tak kata Hawa, tak kata Hawa ataupun Sarah ataupun uh, Hajar. Okay. Dia kata Ibrahim. Sebab apa? Memang itu walid digunakan untuk bapa dan juga anaknya. Jadi yang betul ni macam Ibn kata Dia kata Allah Ta'ala umumkan semua bapa Semua yang melahirkan dan juga apa yang dilahirkan okay. Wa gara Dan tidak harus kata menjadat At-Tabari Ayu khasa zalika Untuk dikhususkan itu Illa bi hujatin Kecuali dengan hujah wajib taslimu laha min, min khabarin Yang wajib untuk kita menyerah padanya Daripada perkhabaran Mesti datang khabar daripada Allah atau Rasul eh, okay, Baru kita boleh stop untuk apa assume assume dan sebagainya. Okay, kita kata daripada, mana tak daripada generalize pada spesifik. Au dia kata aklin ataupun akal. Atau pengertian itu jelas pada akal. Wala khabarin wala khabara bi khusus zalika dan tidak ada khabar. Mana hadislah dengan pengkhusus dengan khususkan perkara itu. Tentang khususnya perkara itu. Wala burhana nanti ada bukti. Yajibu taslimu lahu bi khususin. Dan, dan tidak ada bukti uh, wajib untuk kita di, di, di kita menyerah padanya dengan pengkhususan okey ala umumihi kama amahu maka dia di atas keumumannya macam Allah Taala umumkan yes, Allah Taala umumkan dan umumlah semua macam Allah kata apa wa mimma razaqnahum yunfikuna apa Allah rezekikan apa dia duit ke kan saham ke tanaman ke ha jadi general Wa mimma razaqnahum yunfikun. Apa kami daripada apa kami rezekikan mereka, mereka infakkan. Sebab kadang-kadang ada orang dia baca dengan keumuman sungguh sampai dia kata apa? Hatta dia infakkan mata dia bukan sedekah mata kat orang. Masa dia gunakan pada apa yang Al Allah Taala perintahkan. Telinga dia, tangan dia. So dia orang pergi skip lagi jauh. Walaupun kita faham bila rezeki tu balik pada pemberian Al Allah Taala dari segi beri barangan dan harta benda tapi tak sebut berkenaan dengan rezeki kan apa keupayaan keupayaan atau ilmu. Nah, tapi tapi balik pada asal lafaz yang umum yang diketahui daripada rezeki tadi apa yang kami rezeki pada mereka mereka infakkan dia equivalent dengan tajuk uh, wa aqimu wa'atuz wa atuz zakah. Kan orang tak sebut tentang tajuk kan wa aqimu solata wa mimma razaqnahum yunfikun so berpadanan dengan dirikan solat tunaikan zakat. Dia macam ada tempat lain datang. So boleh difahami dengan Ayat lain bahawa maksud yang diberi rezekikan tadi adalah benda dalam infak harta lah. Infak harta. Harta benda. Maka orang tu cakap, saya tak tak bersedekah tapi saya guna tenaga saya untuk tolong orang. Itu itu tak kena lah dengan tajuk tersebut. Dia kata infak kan. Gunakan. Benda kan ula infak ni maksud dia belanja. Membelanjakan yang mesti harta. Bukannya tenaga. Tenaga kita sumbangkan. Dia gunakan bazala. Kalau harta kita panggil anfakor. Kalau tenaga kita kata bazala. Dia mengerahkan tenaga dia okay? Itu beza eh? Baik Ba Ba Al-ibratu bi umum lafzi Pengambil kiraan adalah dengan umum lafaz La bi khusus sababi Bukan dengan khusus sebab Okay Dia kata Iza qila fi ayatin Bila dia kata pada satu ayat Sesuatu ayat Innaha nazalat fi kada Bahawa ayat ini turun pada perkara sekian Fahadha la yakni annaha tuksaru ala hadha sababi. Maka ini tak bermaksud bahawa ia direngkaskan atau dibataskan kepada sebab itu sahaja. Contoh macam apa ayat suratul Baqarah. Eh, minta telefon tu. Wa minan nasi ma yashri nafsa putih ya okay Jadi kata ada di kalangan manusia yang menjual uh, dirinya mencari keridaan Allah. Wallahu ra'uf bil ibad mai asyri. Okey surah al-Baqarah 207. Al-Baqarah 207. Okey kalau ikut pada ayat ini datang kisah dia berlaku tentang Suhaib Ar-Rumi. Suhaib Ar-Rumi. Radallahu anhu yang dia ni asal bukan orang Mekah. Tapi datang Mekah, kemudian hidup kat situ. Cuma dia ni sebenarnya dia Arab, dicolek oleh orang kecil-kecil tinggal dengan bangsa Rom, jadi orang ingat dia Rom. Orang nak dia bangsa Rom. So bila dia apa? Dia dia dia, dia tinggal dekat Mekah sebagainya, uh, orang nampak dia macam orang Rom lah. Walaupun dia sebenarnya orang Arab. Gelaran nama dia apa Suhaib Arumi. rumi Cuma dia datang Mekah, dia bukan orang Mekah. Uh, dapat harta banyak kat situ pada hari uh, di mana dia nak, dia nak hijrah. Dia nak hijrah kepada Nabi SAW alaihi Orang-orang musyrik Mekah bising. kau dulu datang sini miskin, tak ada harta. Sekarang ni kau nak bawa semua harta pergi ke sana. Kan? Dia kata apa? Kalau aku bagi kau orang harta aku semua sekali, kau orang nak tak? Apa kau orang boleh tak lepaskan aku uh, untuk hijrah? Tu orang kata okey. Dia tinggalkan harta dia datang selai pinggang jadi ayat 207 al-Baqarah tu datanglah lah minan nas man yasli nafsuhu bi riqa mardhatillah ada kan manusia yang membeli, men membeli uh, dirinya uh, menjual dirinya ibtigha mardhatillah kena kan keridhaan Allah taala dia datang ke Madinah Umar datang raikan dia kan penyagaan telah untung Suhaib dari diri penyagaan dia orang terima penyagaan dia dia jual diri dia untuk dapatkan redha Allah Subhanahu Wa Taala dia beli diri dia tu dia beli untuk dapat dia pergi datang kepada Nabi SAW. So okey. Okay. Jadi ayat tu orang kata wa minan nas di kalangan manusia. So benda ni boleh berlaku pada siapa saja sebenarnya. Walaupun kisah ayat tu berkenaan related kepada salah seorang sahabat. Tak macam tak nyatakan a uh, ayat berikut ayat selepas tu ya ayu, ya ayyuhallazina amanu fis silmi kafah kan. Hei orang-orang Uh, yang beriman surah al-baqarah ayat 208 ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kafah bukan seperti pas kafah secara keseluruhan dia saya ingat ada berceramah daripada daripada pas dia kata dia kata Ini kalau ya uh, you amanu eh um, orang amno um, kan <laughs> nombor lawak zaman tu supah so, pun ada dalam dia kata ikut ikut bunyi bunyi kelantanlah kapah seperti pah kafah dia tu Tapi masalah ni, dengar ayat tu masuk menyuruh okey ayat ni turun berkenaan dengan seorang sahabat yakni uh, Abdullah bin Salam Abdullah bin Salam dia adalah seorang pendeta Yahudi yang masuk Islam yang mana dia memang masuk Islam tu bukan masuk direct bahkan dia dia test nabi dengan soalan-soalan dia tanya soalan ni, dia tanya soalan ni. Sampai last kali dia puas hati pun masuk Islam. Cuma bila dia masuk Islam, dia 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 cakap dengan Nabi Muhammad SAW lah. Dia kata kau nak tengok apa tentang Yahudi ni macam mana. Kau panggil orang, nanti kau cerita dengan orang tentang aku masuk Islam. Kau tak apa jadi. Jadi dia menyorok belakang dinding, Nabi bercakap dengan Yahudi yang datang. Kan, Nabi kata, siapakah Abdullah bin Salam di tengah kalian? Oh, mereka kata, alimuna ibnu alimina. ni orang alim kami. Anak orang alim kami. Khairuna ibnu khairina. Anak orang baik kami. Anak orang baik kami. Kata orang Yahudi depan Nabi. Pertama Nabi kata, apa pendapat kalian kalau sekiranya Allah bin Salam masuk Islam? Eh, hasyalillah. Takkanlah dia masuk Islam, mereka kata. Lepas Allah bin Salam keluar dari belakang dinding. Ashadu As an la ilaha illallah. Ashadu As anna Muhammad rasulullah. Dia, dia isytihar syahadah dia. Depan-depan tu juga Yahudi-Yahudi depan Nabi Tukar kah? syarruna ibnu syarrina. Ini orang jahat kami. Anak orang jahat kami. Lepas tu, Allah SWT tahu Nabi, dia kata, inilah yang aku bimbangkan akan terjadi. Sebenarnya kalau kau tak tahu kisah apa, -apa orang diorang, mungkin kau anggap benda-benda ni macam orang tak nak terima kau tu pasal tak ada ilmu. Tak. Mana kau tengok macam ni? Mana depan-depan dia akan tukar. Baru kata orang terbaik anak orang baik, tiba-tiba orang jahat anak orang jahat. So dia ni, Allah bin Salam, bila mula-mula dia dia, dia dia, dia, masuk Islam tu, dia dia seorang pendeta. So kitab Taurat ni, pada dia adalah benda yang dia ulang-ulang, dia seronok baca. Kan, okay, pasal memang dia dia seorang pendeta yang baca kitab Taurat sebelum datangnya Nabi SAW. So bila masuk Islam, dia minta izin dengan Nabi untuk membaca Taurat pada malam tertentu. Maka Nabi diam. Nabi tak cakap apa. Lalu, lepas tu turunlah ayat Al-Quran ayat 208 Surah Al-Baqarah ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi s-silmi kafah Hai hey, orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam keseluruhan kamu. Maksud dia bukan bukan 80%, bukan 70%, bukan 99% tapi 100%. Ya ayat ni kadang, kadang kalau ikut kepada masyarakat kita kalau faham kan maksudnya Islam tu totally Islam. Bukan saya Islam ustaz. Saya tapi ila ada sikit-sikit yang saya nampak ni. Bapak, Bapak ni bukan Islam pun baik juga ah Habis. Habis. Problem ah. Sebab ayat ni tadi memang Allah Taala perintahkan untuk masuk Islam keseluruhannya. Dan Allah Taala nyatakan orang yang tak masuk Islam keseluruhannya wala tattabi'u khutuwati syaitan. Yang kamu ikuti langkah-langkah syaitan. Mana ia adalah musuh kamu kan? Kenapa kamu ikut langkah syaitan? Sebab benda ni apa masuk Islam sebahagian atau praktik Islam sebahagian. Kalau kita berdosa, kita faham. Mana kita terlanggar kesalahan yang dilarang oleh agama. Kita faham. Mana kita berdosa. Tapi yang ini sengaja tak nak ambil Islam penuh. Apa pun dia ada jawapan sebenarnya. Jadi Abdullah bin Salam dia cuma nak baca Taurat je. Bukan buat jahat, bukan buat maksiat. Dia nak baca Taurat pada malam Sabtu. Minta satu malam dia nak baca. Nabi diam. Sampai ayat itu turun. Hei orang-orang beriman. Masuklah kamu semua ke dalam Islam secara keseluruhan. Bukan 70, 50%. Bukan 70%. Bukan 80%. Bukan 90%. Bukan 99%. Tapi 100%. Tapi orang yang... yang ha, ini lah tadi. Umum ayat tadi kan. Kita patut pakai. Bukannya khusus sebab dia. Yang kita pandang muka dia. Ustaz ini ayat ni bukan untuk kita. Ni untuk orang Yahudi masuk Islam. Saya ni Muslim dari kecil. So tinggal-tinggal tu -tinggal, tak apa kot. Kan? Tak buat semua. Saya dah Islam dah kan? Syahadah dari kecil. Mak saya Islam, bapa saya Islam. Saya benih orang Islam. Takkanlah Tuhan tak sayang. Itu dia liti di masyarakat. Bila dia buat, dia tak buat keseluruhan agama. Jadi sebab punca dia, dia rasakan bahawa atas dasar dia Muslim, dia akan selamat. Dia anak Muslim, bapa dia Muslim, mak dia Muslim, dia akan selamat. Ini, ini paling gagal sebenarnya. Paling masalah. Paralitinya ayat tadi. Pasal tadi ayat tu sangat jelas. Orang nak kata jangan ikut langkah-langkah syaitan. Maksud dia benda tersebut bukannya benda optional bagi kita. Ikut agama keseluruhan, kesemuanya bukan optional. Bukan bukan kita ya saya ikut Islam bab ni. Bab, -bab hiburan saya tak setuju Atau saya ikut Islam sekian. Tapi bagian ni saya saya ikut kepada konspirasi peliklah kenapa tak ikut Islam keseluruhan kenapa nak ikut juga benda yang lain oh, saya ikut Islam pada semua pada asmat dan sifat saya tak ikut ha oh, Quran dan hadis saya terima pada semua tapi ada sekian so ayat ni sebenarnya dia patutnya generalize pada semua orang tapi kerana orang dengar cerita kenapa ayat ni turun diingat benda ni untuk Allah bin salam saja atau orang Yahudi yang masih nak beramal dengan abang-abang Yahudi dia yang muslim ni tak apa tinggalkan agama sebab dia tak mahu Yahudi yang Yahudi tadi ada asal agama dia ini realiti yang sangat bahaya sebenarnya. Tapi ya, macam yang sebutkan tadi. Wa idha idha qila fi ayatin bila dikata pada satu ayat, innaha nazalat fi kada. Ya sebenarnya ia turun pada perkara sekian. Fa hadha la ya'ni annaha tuksaru ala hadha sababi. Maka ia tidak bermaksud bahawa ia dibataskan kepada sebab ini saja. Balil muradu huna al alfaz. Balil huna uh, muradu huna. Balil muradu huna al alfaz. Bahkan yang dikendaki dekat sini adalah lafaz. Umum ke tak umum? Kan macam ya ayuhal amanu. Ke orang beriman yang tu je. Orang beriman ni tak payah. Ha, dia kena umum. Walidah ta'amama hadhil alfa tu'amamu hadhil alfaz hadhil alfaz tu'amamu hadhil alfaz wa inkana sababu khasan. Kerana ini akan diumumkan. Tu'amamu hadhil alfaz lafaz-lafaz ini akan diumumkan. Di generalize penggunaan dia Sekalipun sebabnya adalah Khusus Sekalipun sebabnya adalah khusus okay. uh, Misalu Seperti firman Allah Ta'ala Firman Allah Ta'ala Inna shani'aka huwal abtar Sebenarnya orang yang menentang Muhai Muhammad Dia lah yang putus nasab Dia benda ni kisah bila Nabi SAW dahulu Baginda kematian anak lelaki Lahir anak lelaki mati lahir, lahir mati So bagi orang-orang uh, Arab kan Lahir anak lelaki ni dia penyambung keturunan nasab sebab anak perempuan kita anak dia nasab akan balik pada bapa bukan balik pada ibu sekarang ni kecoh eh pasal apa kalau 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 masalah kelahiran wanita yang apa Malaysia kahwin dengan orang luar di luar negara dapat anak kan kerakyatan dia tak tak tak, tak, tak ni ikut bapa sebenarnya itu undang-undang antarabangsa Bab berkenaan dengan masalah seorang perempuan, anak dia, kalau dia lahir luar negara. Eh? Atau bukan Malaysia je, yang lain pun. Dia lahir luar negara, uh, ikut bapak dia siapa. Kalau bapak dia orang Cina, dia yakin rakyat Cina. Nah, dia akan ikut nasab bapak. Benda ni bukan kita reka, bukan Islam buat. Bahkan generalize semua negara pakai. Dan dalam masalah ni juga ada orang cakap dia kata nak benda berkenaan. Tapi kita ada masalah. Undang-undang kita tak Kan untuk orang tersebut ada dua kerakyatan. Ha, macam mana? Sebab bila orang tu ikut undang dunia, dia boleh dapat kerakyatan bapa dia. Kecuali dia lahir dekat Malaysia, mak dia kan. Lahir dekat Malaysia, ha, tu anak tu dapat kerakyatan Malaysia. Dia kan dia kata lahir kat luar negara, dia ikut bapa terus, automatik. So benda ni agak kontroversial lah India ni akan masalah, dia kan dia akan konflik dengan kita punya peraturan yang hanya boleh satu kerakyatan sahaja. Ha, negara luar memang boleh kerakyatan banyak. Kita tak boleh. Malaysia tak boleh banyak kerakyatan. Soalan kuliah lagi okay, balik tadi kan. Memang memang kita panggil apa? Apa bila Nabi ni sallallahu alaihi wasallam anak laki dia mati. Kan Qasim, Abdullah kan mati. Lahir-lahir mati, lahir-lahir mati. Sejadi so, jadi bagi Nabi sallam ketika tu orang-orang musyrikin ada mengatakan ya kutuk Nabi lah di abtar. Abtar ni terputus. Terputus nasab. Terputus keturunan. Mana keturunan stok kat dia je. Sebab tu macam kalau kita macam ikutkan kepada uh, anak Fatimah, dikira keturunan Ali. Sebenarnya. Kan? Walaupun balik pada keluarga Nabi juga. Tapi dia bukan bin bin Nabi. Sebab tu Nabi SAW ujung kalau macam disebut dalam surah Al-Ahzab. Ayat ke-21 ke? -21 ke? Dia kata, maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Aba ahadin. Uh, 40. Al-Ahzab 40. Orang ini kan, maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Tidaklah Muhammad itu bapa. Uh, sesiapa apa, di, apa, di, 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 kalangan lelaki di kalangan kamu. Maksudnya tak ada orang lelaki ni bin, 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 bin. bin Ujung dia, bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi so, semua anak nabi yang lelaki dimatikan oleh Allah Taala sejak kecil anak Khadijah Nurang kan Matikan oleh Allah Taala kecil nabi digelar Abu Qasim anak sulung dia yang lelaki nama Qasim iaitu so, Abu Qasim kan tu so, Abdullah pun mati juga kemudian last sekali Ibrahim pun mati juga kecil kecil tapi lah ini ada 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 ketentuan Allah Taala yang sangat-sangat apa sangat-sangat bijaksana. Kalau kita tengok macam zaman sekarang kan. Yang bukan anak direct Nabi pun macam keturunan daripada beliau Fatimah, Ali dan sebagainya pun orang kan kabut kan. Bawa berdatang Malaysia lah makan udang lah dan sebagainya kan. Jadi realiti dia bayangkan kalau memang Nabi ada ada dah orang tu bin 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 Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bin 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 last sekali bin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Agak-agak macam dia ni. Sebab kita dah tahu dalam, dalam Al-Quran Karim kalau ikutkan Allah Subhanahu Wa Taala tak jadikan sebab keturunan tu menjadi tajuk. Dia anak siapa? Sebab kalau Nabi Yusuf AS, dia anak Ya'akub. Adik-beradik dia tu anak Ya'akub juga. AS. Adik-beradik dia yang cuba bunuh dia. Anak siapa? Anak Ya'akub AS, anak Nabi juga. Bukan anak orang lain. Mana keluar keturunan tu, Anak beranak sama macam anak Nabi Nabi Nuh Jadi kufur Anak dia juga bukannya anak orang lain Dan Islam tak ada pernah jadikan sebab atau syarat Untuk orang tu keturunan Tapi dalam masyarakat kita macam tu Bila ada bapa macam ni Bapak power anak mesti power Mana ada ha, Realiti Tapi yang itu yang berlaku sebenarnya Menyebabkan Allah Ta'ala jadikan Allah Ta'ala mungkin ini sebab Allah Ta'ala tak jadikan ta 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 Nabi ada anak lelaki yang hidup tapi di kalangan orang-orang musyrikin ketika tu, dia nampak bila anak nabi laki mati, mati, mati kan? I dah start dan terutama bila nabi mula berdakwah. Berdakwah, mereka kata abtar, dia putus nasab, kata. Okay. sekarang ni qila dikatakan nazalat fil as bin Wail As-Sahmi. Turun ayat ini pada Al-As bin Wail As-Sahmi. Ini kepala besar yang penentang nabi di di, uh, di Al-Quraisy dahulu. Waqila dikatakan juga nazalat fi Uqbah bin Abi Muaid. Ada kata Uqbah bin Abi Muaid pun sama dengan pembesar Quraisy yang kutuk Nabi SAW. alaihi okay. wasallam. dikatakan juga nazalat fi jama'ati min al-Quraisy, ia turun ayat ini pada sekumpulan di kalangan Quraisy. Okey. Ibnu Jari ibn Jarir jawab. Qala Ibnu Jarir At-Tabari, kata Ibnu Jarir At-Tabari, wa al-aqwali fi dhalika 'indi bis Dan pendapat yang paling utama pada itu di sisiku dengan ketepatan an yuqala bahu dikatakan innallaha ta'ala zikruhu Allah yang maha tinggi sebutannya akhbar <coughs> dia beritahu anna mubghida rasulillah sallallahu alaihi wasallam bahu pembenci orang yang membenci rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwal aqallul al adallu al, al munkatiu akibahu. Al-muqati'u akibahu. Dialah yang kecil, yang hina, yang sedih, yang sedi yang kecil yang hina, yang terputus akan keturunannya. Yang terputus keturunan adalah orang yang pembenci Nabi. Fadhalika, maka itu kata Ibn Jarir At-Tabari, sifatu kulli man abagadahu minan nas. Ia adalah sifat untuk sesiapa yang membenci Nabi di kalangan manusia. Orang yang tak suka Nabi SAW, semuanya akan masuk dalam tajuk tersebut. Dia bukan hanya untuk kisah berkenaan sahaja. Kan? Bukan kisah berkenaan sahaja, tapi meliputi ke semua orang yang benci Nabi SAW. alaihi Wa in kanatil ayatu nazala fi syakhsin bi Sekalipun ayat berkenaan turun pada seorang seseorang individu dengan namanya, dengan bi dengan orangnya sendiri. Disebut nama dia, namun begitu Memang begitu, uh, ayat ini sebenarnya umum pada semua. Siapa benci Nabi, dia dapat hukuman tersebut. Mereka lah orang yang terputus nasab. Bukannya hanya kisah yang berlaku itu saja. Macam juga tadi lah macam kisah berkenaan orang yang berkorban untuk agama. Kan Allah Taala apa apa apa, ada apa sebut tentang apa, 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 apa Allah bin Salam ataupun Allah Taala sebut berkenaan dengan apa apa Suhaib Ar-Rumi, Suhaib Ar-Rumi, Suhaib Ar-Rumi. Kisah itu kisah itu tapi ayat tadi kita kena laksanakan, beramal dengan dia. Bukan hanya kisah tersebut untuk orang berkenaan saja. Itu realiti yang kena kena faham. Okey, cuma cuma eh. Kan kita pernah duk ingatkan berkali-kali tentang ayat apa? Ayat ayat uh, surah Al-Baqarah 195. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ilat tahlukah. Kau ingat tak? Kita sebutkan kisah ni bila mana uh, dalam peperangan uh, Abu Ayyub Al-Ansari dalam peperangan penaklukan penaklukan uh, Constantinople Istanbul. Jadi ketika tu uh, ada seorang di kalangan uh, muhajirin dirempuh musuh seorang-seorang dan dia mati. Maka ada orang dekat situ cakap, dia kata, "Eh, dia kata orang ni telah campak dirinya dengan tangannya sendiri ke dalam kebinasaan." Kata uh, kom uh, orang komando, Abu Ayun, sorry tengok dia orang, dia kata apa? Dia kata, "Kalian faham ayat ni macam ni uh, Ia turun pada kami Dia kata Ayat ni turun pada kami Turun pada kami Itu bila kami dahulu orang-orang ansar kan Kami tinggalkan berkorban untuk Islam sebagainya Dia kata Sampai tu peringkat Dia kata bila ramai orang masuk Islam Kami mula terfikir kan Rumah tertinggal Anak tak ter, tak, tak terbela kan apa kebun terbiar jadi apa kata kita biarkan orang bermasuk Islam pergi pergi jihad kita berhenti kita pencin. Ketiga tu dia nak dia cakap ni di antara mereka. Nabi tak tahu. Tapi turunlah Al-Quran menegur mereka tentang perkara berkenaan. Mana walatul kubi aidikum ila tahlukah? Boleh kata majoriti para sahabat semua sekali kata maksud la tulku bi aidikum ila tahlukah tadi adalah jangan campak diri kamu ke dengan tinggalkan infak fisabilillah, tinggalkan jihad fisabilillah. Bukan maksud dia buat benda berbahaya. Macam tadi kan, buat benda berbahaya yang boleh mati bukan itu maksud dia. Maka macam dia kata itu kalau nak pakai juga kita pakai macam mana yang uh, ayat surah uh, An-Nisa ayat yang ke 29. Kan, wala <tuk> taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Yang kamu bunuh diri kamu atau anak-anak kamu amat-amat amat-amat apa -amat, uh, penyayang. Wala <tuk> taqtulu. 29 betul okey ayat 29 surah an-nisa so yang tu lebih tepat untuk kita gunakan berbanding macam kita gunakan ayat tadi sebab ayat tadi specifically kita kan kita kata itu macam yang apa kaedah kaedah yang disebut oleh a uh, Syekh Muhammad Tayyar antaranya adalah bila bila salaf telah ada pengertian bagi satu ayat tafsiran mereka lebih utama kita pegang banding apa yang lain dan di sini telah datang daripada tafsiran tadi daripada Umar daripada Abu Ayyub Ansari, daripada Ali, semua sekali datang dengan pengertian tinggal jihad, maksud binasa kan campak dia dengan binasaan dengan tinggal jihad, tinggal infak fi sabilillah. Bukan dengan maksud buat benda berbahaya. Kalau buat benda berbahaya baik ambil ayat 29 surah An-Nisa. Sebab ayat tu apa Amr bin As pakai depan Nabi. Dia pakai ayat tu disebut depan Nabi dan Nabi ketawa. Sebab bila dia uh, solat menjadi imam kepada orang ramai dalam keadaan hanya tayamum. Dan dia junub, dia tak nak mandi, takut sakit, dia tayamum. Bila bila dua orang balik ke Madinah, orang cerita dekat Nabi apa jadi. Dia panggil, Nabi panggil dia. Nabi panggil, Nabi kata, "Ya ya Amr, solat tabin nas wa anta junub. Engkau solat dengan orang ramai dengan keadaan junub." Dia kata, "Ya Rasulullah, Allah Taala firman dalam Quran." <laughs> Macam dia ngajar Nabi pula kan. Allah Taala kata, "Wala taqtulu anfusakum." Bukan bunuh diri kamu. Inna Allah kan Nabi Allah Ta'ala nak kamu amat-amat penyayang. Maka Nabi ketawa. Ketawa Nabi maksud dia? Setuju lah. Ada orang kata ketawa Nabi ketawa sebab apa Ustaz? Setuju lah. Ketawa marah pula. Ketawa setuju lah. ikrar kalau salah Nabi akan betulkan. Nabi tak biarkan kesalahan itu berterusan. Ini satu antara benda kita belajar dengan kaedah. Bila Nabi ketawa, Nabi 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 senyum ke, dia apa kefahaman sahabat tadi, itu maksudnya Nabi SAW setuju dan setuju Nabi tadi menjadi hukum. Sebab Nabi SAW takkan membiarkan kesalahan tu atau menangguhkan jawapan daripada waktunya. Okay, apa Menangguhkan jawapan daripada waktunya adalah tidak harus bagi Nabi SAW. Unless datang pemansuhan bagi hukum. Jika tidak, Nabi takkan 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 biarkan kesilapan tu berterusan. Kalau benda salah, Nabi akan cakap. Nabi takkan diam atau realiti kefahaman jadi jadi bila bila macam lah kan ada orang kadang kadang kata tapi ayat ayat ni umum uh, ustaz atau macam ayat 82 surah al-an'am yang kita kata daripada mula kita belajar tafsir usul tafsir kan ayat hadis tu dipakai ayat tersebut dipakai untuk contoh nabi tafsirkan sendiri nabi tafsirkan sendiri ayat zalim tu kan maksud dia adalah syirik kan ingat ayat tadi ingat tak ingat 82 Surah Al-An'am Banyak kali dah kita sebut ayat tu Kalau buat kuis ni Tak habis duit aku Tak ada ayat, ayat tu bunyi um, nah Saya pun lupa Sekejap 82 Al-An'am Al-Ladina amanu imanahum Bidhulmin Orang yang beriman yang tak campurkan iman mereka dengan kezaliman. Ulaika lahumul amn. Mereka adalah orang-orang untuk mereka keamanan. So jadi ayat tu kan, kan zalim tu kan Nabi dah terangkan. So awak tak bolehlah generalize balik. Nabi dah khususkan, Nabi dah sebut. Zalim tu maksudnya syirik. Tapi kita kata macam kita terang itu, ada orang baca selama je imam atas mimbar. Itu zaman bersih kan, dia kata. Oh tonton sekalian, tak boleh kita menzalimi orang sebagainya, menyekat jalan. Firman Allah Ta'ala dan Quran dia baca itu. Alladzina amanu walam imanahum bidzulmin. Salah lah tak boleh lah tu. Pasal ayat tu dah dikhususkan oleh dalil yang kita patut terima itu Nabi sendiri. Kita kaedah tu dah ada. So kaedah tu ada kita kalau general tak ada dalil langsung, yes. Kita pakai general. Tapi kalau kata ada dalil datang mengkhususkan kisah tadi, maka janganlah kita generaliskan. Yang kita kata umum lafaz tadi. Zalim tu boleh jadi maksud meletakkan benda kepada tempatnya dia kata. Pada Nabi dia terangkan zalim dalam ayat tersebut adalah syirik. Jadi so, tak boleh kita gunakan ayat tadi untuk uh, hujah benda yang lain. Okay? Misal contoh lain, Qauluhu Ta'ala Fulham Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 19. Dia kata au kasayibim minas sama atau ia seperti ini pasal Allah Taala beri pada ayat surah al-Baqarah uh, dua contoh keadaan orang munafik. Satu munafik yang seperti Uh, nampak kebenaran jalan hilang kebenaran dia di, di, di diam ha, ada ada yang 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 apa yang apa yang ada padam terus satu, ini, ini satu yang pertama tu padam terus kan masaluhum kama salistu qadana narum perumpamaan mereka ni orang munafik ni macam seorang lelaki nyalakan api famma adas mahawlahu bila menyala apa skiling dia zahab allah binurihi taala hilangkan api cahaya mereka Wa tarakahum fi zulumati la yusirun. Orang tinggal mereka dalam kegelapan tak nampak langsung. Tak melihat apa-apa. So ini munafik dia ada dua level. Satu munafik yang tulen yang nampak lepas tu padam terus. Yang munafik yang kedua ni yang Allah kata, "Aw ka saibim minas sama'." Atau seperti awan hujan daripada langit. Fi zulumatin wa ra'du wa barq. Padanya ada kegelapan. Ya, eh, kegelapan kegelapan. Ada guruh dan ada kilat. Kan dia kan bila dikata bila bila apa? Uh, dia dia apa kulama al masyaufi bila menyala pada mereka mereka jalan tapi bila azlama dia berhenti ha ni yang kadang-kadang ada manusia macam tu jadi balik pada asal benda ni betul pada zaman Nabi Muhammad SAW rupanya ada orang Malaysia yang ingat munafik dalam nabi dia ada ni satu pelik saya baru tahu so, ada orang tu kata ustaz takkan sama kita ada orang munafik saya pernah muka dia eh diingatkan munafik ni zaman nabi je wujud kalau zaman nabi ada Nama kita lagi banyak. Lagi banyak, serius. Ini realiti yang kadang, -kadang orang tersilap faham. Dia ingatkan bahawa nifak ni, nama Nabi ada, nama kita dah hilang. Heh, mana ada. Kemunafikan ni, sejak Islam menang, daripada Perang Badar, sejak itu sampai kiamat, akan wujudnya orang munafik. Sebab tu Allah Ta'ala turunkan al Quran, cerita orang munafik. Yang kalau kita berhadapan dengan manusia, sebenarnya kita kena ingat, depan kita ni mungkin ada orang sifat-sifat tadi. Sebab Nabi ajar, tu Nabi ajar kita, tentang ayatul munafik ni salah atau apa salah salah sun atau arba Nabi terangkan sifat orang munafik cakap bohong kan beli amanah dikhianat berjanji dia mungkir kan dia balah dia jahat so jadi nabi berikan guideline untuk kita kenal sebenarnya jangan kita pelik pula zaman kita eh tak ada munafik mana ada munafik padu yang kita kita macam rasa macam ini zaman nabi sebab okey tu Syekh Muhammad Syamil Syakiti kata apa wal ayatul latinahnu bi sadadiha dan ayat satu Baqarah tu eh yang kita berada pada uh, tajuknya pada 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 pada, pada pertengahannya wa in kana fil munafiqin sekalipun ia turun pada orang munafik itu zaman nabi fal ibratu bi ummi lafzi la bi khusus sebab. Si maka pengambil kiraan adalah yang umum lafaz bukan khusus sebab sekalipun orang tersebut bukan orang munafik sekalipun pengajaran dalam ayat tadi tetap berjalan maka, kalau ikutkan dia pun sama bila dia ikut perintah tuhan jangan tunggu untung baru ikut kadang masyarakat kita ada perangai tau. Bila dia masuk ekonomi Islam, uh, inilah kebesaran, kehebatan ekonomi Islam. Menguntungkan, mengkayakan. Dia, dia cakap, oh uh, kau-kau. Ya. Bila pindah bab, bab lain, dia senyap. Bab rasuah ke, bab berkenaan dengan haram arak ke. Ah, dia tak rasa. Dia tak rasa, oh, tak rasa salah. Tebab hey, benda ni kan? Oh, ini ke kekayaan ni kekayaan kita di sini tengok Islam punya hebat ha dia kata dia bila dia dengan Islam dia happy tapi bila dia kena peraturan dan juga hukum dia Allah Taala dia reject benda ni sama je tadi kan orang tanya kan au qasim minas sama' fi zulumatin wa ra'nu barak kan yaj'alun asabi'ahum fi adanihim minas sawaiki hadharul mereka letakkan jari mereka ke telinga mereka minat dari sebab apa sawaik guruh yang bunyi tu takutkan mati. Dan setiap kali apa nak apa apa dia akan apa jadi oh, automatikkan kilat tu pula menyala dia jalan. Bila tak ada kilat dia berhenti. Ada kilat dia jalan balik. Ha, kita tengok macam kejap sokong Islam, kejap tak sokong Islam. Kejap kata Islam bagus, kejap salahkan Islam ah. Ha. Ni kita tahu lah orang ni. Zaman zaman dulu ada, zaman sekarang pun ada. Zaman Nabi tu ada wujud orang tersebut kumpulan dan dikenali. Pada zaman kita sendiri kita kena dengan sifat lah Dan kita kena elakkan perangai tersebut Yang kata ustaz ni ayat turun kat orang munafik Bukan saya Saya tak munafik Tapi perangai macam munafik tu haram juga Faham eh? Dia bukan maksudnya kita kita kata ini untuk orang munafik bukan untuk kita Kalau kita buat tak apa Orang munafik je salah Itu lagi masalah lah Itu realiti Tapi memang saya tengah teringat lah Sembang orang Dia kata munafik ada zaman kita eh Saya pandang muka dia kata Wah beli uh, ni ha, belajar apa belajar agama ni tak sedar sebenarnya agama ni apa yang Allah turunkan zaman nabi dia relevan sampai zaman kita bukannya pada zaman uh, nabi ada zaman kita tak ada sentiasa berterusan panduan al-Quran itu akan berterusan uh, relevan untuk sepanjang zaman bukan hanya pada zaman dahulu sahaja okey alhamdulillah kita dah ambil nombor satu ni eh, malam, malam ni so okey kita jap Okey, dikatakan kat sini. Dekat bawah tu footnote dia kata sabaqa dhikru qaulil mufassirin. kita berlalu sebutan kata-kata ahli tafsir. Nazalat hadhil ayatu uh, fi kadha. Dan turun ayat ini pada tajuk sekian-sekian. Annahu min babil misal. Bahawa ia daripada bab apa? Bab contoh. Faqad yaridu al ayatu uh, yaridu fil ayati aktsaru min sababin min sabin nuzulin. Maka telah datang eh. Uh, pada sekadar satu ayat lebih daripada satu sebab turun. Tiga empat benda dikaitkan dengan satu ayat. Okey, fayah okay. tamilu ayakun ahaduha huwa sabab. Maka berkebaran kalian salah satu di antaranya adalah sebab ayat itu turun. Uh, wa sabun mubashir li nuzuli ayati sebab langsung turunnya ayat berkenaan wa ma ada fa hum misal dan apa selainnya ia daripada bab contoh dua orang sebut tu kebetulan serupa macam pengertian ayat tadi aw yakunu li ayati akthar min sababin mubashirin li nuzuliha ataupun untuk ayat tersebut ada banyak ada ada banyak daripada sebab-sebab Langsung bagi penurunan ayat berkenaan Baik, Alhamdulillah kita berhenti sini eh. Nanti kita sambung kemudian Apa yang berkaitan dengan baris-baris Ayat Al-Quran okay, Baik. Wallahumma'alam okay, Ada soalan? Ha, pasal tajuk awak itu kan Hadis berkenaan Kalau ikut pada riwayat uh, Hakim, dia berhenti pada masalah Tajuk orang buka puasa uh, Dengan sengaja pada siang Ramadan Tak sambung pada ujung tu yang yang, ibnu Ibn Hibban Ibn Khuzaimah ada. Cuma dan dan Ibn Hibban Ibn Khuzaimah pun hadis tu diletakkan dalam bab tajuk orang apa dosa berbuka puasa tanpa sebarang alasan. Nostok kat situ je sebenarnya. So yang belakang-belakang tu tak dibincangkan. Dia ambil pada bab itu je. Dan kebetulan pula kan bila kita lihat dari 233 Al-Baqarah dan juga masalah amalan yang berlaku pada zaman Nabi dan para sahabat. Tak pernah ada peraturan tentang Nabi sendiri SAW Yang lain daripada kisah tersebut Yang condemn wanita yang tak nak susukan anak Yang orang pergi bagi orang untuk upah Susukan anak dia Bukan dia sendiri susukan Benda tu adalah biasa tradisi orang Arab Sebab tu dalam hadis tadi Kalau kita kena aplikasikan maksud dia Kita kena tengok juga amalan Ni kena ingat eh Hadis itu sahih sanad Tapi tak semestinya sahih Matan Sanat dia suah eh? Tapi pada portion yang mula-mula dia Boleh jadi macam tu Bukan mesti kesemuanya apa, apa Terutama bila bertentangan dengan uh, Dalil dan juga uh, Pengamalan yang dilaksanakan oleh Nabi dan para sahabat tabi'in dan seterusnya Kalau tidak pasti akan timbul Hukum tentang tajuk ni Oleh para tabi'in selepas daripada Para sahabat atau sahabat sendiri ceritakan Tentang larangan untuk wanita tak menyusukan anak dia Sepatutnya kita akan jumpa tapi tak ada cerita. Dia tak ada cerita. Wah, Mana hadis tadi kita dengar tapi tak ada cerita. Dia tak ada kata para sahabat lupa. Tak orang lebih concern dalam masalah ni. Bahkan beranak nak pinak dan sebagainya. Hak-hak wanita dalam masalah menyusukan anak ni tadi. Disebut dalam Quran. So, so dia kalau Allah mungkin dia kata apa? You fit eh? Apa? You fit ke apa benda tu? Allah dia mungkin ambil pada pada matan hadis saja. Tanpa bincang berkenaan masalah. Dari segi amal. Kita kena tengok, bukan hadis itu saja kita tengok adakah praktis itu berjalan. So, kalau tidak kita ada hadis yang sahih, contohnya Nabi Muhammad SAW benarkan orang Habsyah bermain lembing dan perisai dalam masjid pada hari raya. Bergendang dalam masjid pada pagi raya. Bahkan Bukhari letakkan bab lembing dan perisai dalam masjid. Ia ini pada pagi raya. Tapi soalan, praktis? Kenapa? Ha, sebab tak dinukilkan oleh para sahabat untuk buat macam eh, tahun lepas siapa buat pertunjukan dekat dalam masjid panggil? Ha, contohnya kan, tak ada. Dia tak buat macam tu. Lepas tu bila kita memahami dalil, hadis tadi, kita kena tengok juga dengan apa? Dengan praktis yang dibuat. Bila praktis tak ada, jadi janggal lah pula. Pelik. Takkanlah kita kata para para ulama meninggalkan pengamalan dengan hadis tadi. Ataupun tabi'in, apa sahabat tabi'in, tabi tabi'in, tabi ulama-ulama fake. Tak ada timbulkan tajuk tersebut Bahkan boleh katakan sepakat Para ulama' menyatakan wanita tak wajib tanggung siapa Kita tengok dari masalah apa Masalah zakat Hadis Bukhari Yang seorang wanita tu boleh bagi zakat pada suami dia sendiri Sebab apa tak boleh bagi pada suami sendiri Sebab dia tak wajib tanggung siapa Bila suami dia miskin Dia boleh bagi zakat pada suami dia Tapi suami tak boleh bagi zakat pada isteri Sebab isteri tu adalah tanggungan dia Itu opposite macam tengok masalah ibu yang bagi zakat pada anak. Boleh. Tak ada masalah. Boleh bagi suami, boleh bagi anak. Kalau anak dia miskin. Dia bayarkan hutang anak dia gunakan duit zakat. Tak ada masalah. So balik pada asal Kita konsep berkenaan wanita. Tak wajib tanggung siapa tu. Aplikasi dia memang lebih general. Berbanding yang kita kata perempuan tu tadi. Tak nak susukan anak maka dia berdosa. Dia apa, dada dia oleh ular-ular. Macam ni kisah hadis lah. Ha, tapi masalahnya hadis tu. Uh, Imam Hakim dia diwaikan sampai bab puasa je. Sebab masalah orang buka puasa tanpa sebarang alasan. Itu mukaddimah awal hadis tadi. Ha, kemudian sambungan bawah tu uh, separuh lagi. Yang, yang mana dalam Ibnu Khuzaimah Ibnu Hibban ada. Ha, cuma pasal tadi kita sebut lafaz hadis tu sebut masa sahih isnad. Soalan matan dia. Ha, dia bila kita bandingkan bila dengan masalah masalah asas ayat quran kan. Wanita-wanita ni -wanita menyusukan anak apa kalau dia, dia nak kan. Dua tahun kalau dia nak menyempurnakan penyusuan. Dan, dan bila dia boleh berhenti nyusukan tadi dengan dengan perbujuan suami dan sebagainya, tak ada sebab pun. Kalau tidak suami dia kena bayar pasal terutama tajuk tersebut datang dalam masalah ibu yang telah diceraikan oleh suami. waktu tu suami tu kena tangguh, kalau tidak kita tak bincang masalah rezeki rezeki wanita yang menjaga anak dia, susukan anak dia, pakaian dia, tempat tinggal dia, tak payah bincang lah. Lepas tu realiti dia memang bapa akan bagi. Tapi kenapa Allah kata dah, ke atas orang dilahirkan anak tersebut rezeki wanita berkenaan dan pakaian ni kalau berlaku dalam perceraian. Adapun dalam keadaan kebiasaan memang suami tu akan beli semua. Ke ada suami gila dia, dia dia, kan. Dia tak beli kan. Ini menyusuk anak kan. Ah, ha, pandailah kau. Mana boleh macam tu. Realiti dia doang kan tanggung. Tapi ayat berkenaan datang untuk tajuk kalau dah putus perkahwinan. So anak tu suami tu punya. Sasa ibu tu pula kena tanggung. Kena nak kahwin baru, takkan nak kena bawa anak tu. Faham tak? Sedia dia ada hak lepas dia cerai kan, dia dah, dia dah, dia dapat dia, dia boleh tak tinggal untuk kahwin baru? Jawapan dia boleh kahwin baru lah. Kenapa dengan kata-kata dia kata -kata, Di tunggu dulu? Tunggu sampai anak ni dapat susu. Macam mana suami yang baru punya hak? You know kalau dia kahwin baru kan? Lepas tu kata, -kata suami baru tu kena duduk diam je. Ha. Tengok bini kan? Rasa apa? Bini tengah susukan anak. Ha? Faham dia punya konsep dia? So hadis tadi sahih sanad tapi masalah matan mungkin tidak. Berdasar kepada masalah pengamalan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para tabi'in tabi' tabi'in dan seterusnya. Sebab mustahil para ulama tinggalkan hadis tadi, hadis tadi ataupun amalan tersebut dan tak highlight dalam hak ibu ke atas anak, hak bapa, hak suami isteri. Kan kita ada bincang pasal perkahwinan, munakahat kan dia ada tajuk tadi. Tajuk siapa tanggung siapa. Siapa bela siapa Benda tu di dibincangkan secara detail Jadi mustahil orang terlupa hadis tadi Kemudian Tak letakkan hukum pada wanita tentang perkara tersebut Pelik ha. Dan, dan macam kita terang itu Seorang wanita dalam kewajipan dia patuh suami Yang nombor satu yang, yang, paling utama adalah masalah seksual Lain Tak boleh suami itu suruh dia Awak kena pergi kerja Awak kena pergi sekian, -sekian. Tolong saya apa cari rezeki tak ada kewajipan dekat situ sebenarnya itu realiti yang kena jaga-jaga sikit lah. Walaupun ada mungkin yang berhujah bahawa Fatimah apa bekerja untuk tolong Ali bin Abi Talib. Sampai datang tangan dia sakit-sakit sebagainya kan. Dia buat sendiri bukannya dia, dia dia ni nak tolong suami dia. Bukan masalah dia mesti. Bukan masalah dia mesti tolong. Dia suka nak tolong. Macam perangai mak dia kan. Mak dia kan tolong Nabi. Ha, dia pun perangai macam tu juga. Bukannya sebab kerana mesti. Kalau tidak banyaklah perempuan berdosa. Bahkan bila Nabi SAW pernah sebut berkenaan tanda kiamat, antaranya adalah tersebarnya perniagaan, sampaikan seorang wanita akan membantu suaminya meniaga. Sebab so, dulu perempuan tak terlibat dengan kerja-kerja luar. Bila Nabi sebut tanda kiamat tu, seorang wanita akan membantu suaminya meniaga. So, masa dia apa? Asalnya, taklah tak buat. Dia ada harta tapi pergi orang lain yang buat. Dia takkan keluar. Bukan kerja dia, bukan kerja wanita keluar untuk bersesak-sesak dengan orang. Contohnya lah macam tu. Ha, sebab tu macam tajuk hadis tadi, dengar betul. Tapi masalah sekarang ni, praktis je. Praktis macam mana? Jika tidak, kita ada banyak hadis-hadis yang suah Tapi nak praktis macam mana? Macam, lah macam tadi kan, macam kes apa, orang Habsyah bermain apa, berdembing dan perisai dalam masjid. So nak praktis macam mana? Hadis suah Bukan dia suah so, eh? Ha, to reality dia macam tu eh? Baik. Macam mana? Ha. Ha. Hmm. hmm. Itu itu kadang-kadang orang natural daripada seorang wanita dia suka. Kalau yang sebenarnya tak wajib pun. Dia naturally dia nak buat. Naturally dia suka untuk suami dia makan makanan yang dia masak. Naturally. Kalau tidak dia tak nak tak ya. Bukan wajib, bukan wajib kata dia. Faham tak? Untuk dia berdosa, Kena tak masak untuk suami Ayat tu masalah Tolong tu pasal pasal itu itu jadi itu, itu sifat baik, nabi kalau ikut orang Arab tak datang song, kat dapur. Ha realiti dia itu adab yang nabi SAW buat tolong isteri. Kalau kita tengok dalam masyarakat Melayu kita Arab mana masuk dapur? Orang lelaki Melayu majoriti tak masuk dapur basuh pinggan. Tak tahulah, mungkin geng bahasa salam lain kot. Spesi baru. Ha, Spesi lama saya tahu yang tak tak buat. Abang-abang saya, mana tu nak masuk dapur? Tolong basuh pinggan. Tidak sekali, tinggal dia basuh tangan je pula. Serius? Memang dia bagi jantan. ha, <laughs> kan, kita tolong tajuk lain. Tapi realiti dia masyarakat Melayu. Kita bukan perangai macam tu. Tolong bini bukan. Masyarakat Arab pun tak ada Tak, tak masuk, Terus. serius Ya saya ha, Itu realiti masyarakat Pasal kita ada style India sikit <laughs> India macam tu juga, serius ha, Tapi ikutkan yang Nabi buat tu Itu adalah adab Bukan yang maksud dia Nabi tolong tadi kerana dia ha. Mencantik diri lah ya. Mencantik diri untuk suami lah ya. Tempa, tempa. Suami kena appoint lah, mate Carilah mate yeah untuk untuk kemas rumah. Masalah. Tak mampu, kemas sendirilah. Masalah dia. Kemaslah. Awak kemaslah. Apa masalah, masalah. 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 masalah dia? Batu kerja tadi dapat duit kan. Asal tak ada cukup nak bukan mahal masalah sangat pun. tak realiti dia, dia realiti dia sini. Provider, we are the provider. Once bini tu kena provide juga ada masalah. Actually could, dia akan jadi equal. So in the end sekali dia pun ada hak pula. Ya, tahu. Dia dia maksud dia apa dalam rumah tu memang milik dia sekian. Kebetulan awak tak jadikan perempuan perangai dia suka. Tunggu. Dia suka langsir cantik, dia suka kabinet dapur cantik. Itu perangai dia orang. Kan perangai lelaki, lelaki macam ha? hijau pun tak apa. <tuluh. <tuluh. kan? Kita bukan kisah chat warna apa. Tu realiti sekali masalah hukum. Nak letakkan hukum dia berdosa, pergi itu berdosa, tak ada dalil. Faham tak? Tak ada dalil awak nak kata sekian-sekian dia kena kerja. Ketaatan tu kata ulang sekali pertama. Masalah atas katil. Nombor satu. Yang sekarang ni perempuan akan gunakan yang lain dia buat. Dia yang kata kata dia tak nak layan. Suami dia. Ha, dia penat. Lepas tu Nabi SAW awal-awal lagi kan Nabi Muhammad kata kan. Solat wanita di rumah lebih baik daripada datang masjid. Sebab apa? Sebab kadang macam zaman kita sekarang lah. Pergi masjid beria. Kan, kiam Ramadan. Balik-balik lenguh kaki. Suami so, yang panggil yang-yang macam ni. Ah, sakit kaki lah tadi imam baca panjang. Hmm? Macam mana? Bukan. Dia, itu tanya masalah tadi. Itu bukan benda kerja dia. Kerja sebenar dia adalah masalah seksual tadi. Serius. Itu yang paling berat. Yang paling banyak wanita gagal untuk penuhi bab tu kena ada mood lah, kena ada lilin lah, kena ada aircon lah, kena ada sekian lah, uh, kena ada hotel lah. Ayat tu, sebut, banyak orang pun pun cakap yang tu. Realiti dia tak ada sebab pun. Yang itulah masalah. Yang lelaki pula pening kepala. Bab, bab yang lain tu, kata cakap lah, awak nak sekian sebab saya bayar mid. Tak nak pun. Perempuan tak nak pun. Dalam masa yang sama, perempuan pula, bila awak tawa macam tu, dia tak nak. Sebab, dia tak nak aturan rumah tu orang lain buat. Susun cawan kat mana. Dia tak nak. Serius. Jangan gaduh dengan dia. Sebab kabinet kalah apa pun jangan nak gatal. Kan, aku cantik ni sekejap. Aku buat. Sampai kiamat. Apa pun dia jadi pun dia kata. Kabinet inilah kabinet dia menyebabkan makanan tak sedap. <tuk> <tuk> yeah. Tak apa. Janggal sebab kita dah terbiasa dengan konsep tadi. Konsep hidup punya. Bukan. Itu masa itu, saya ulang balik. Itu naturally dia nak buat. Secara pri saya cakap kan. Kalau anda kata semua perempuan macam tu, yang lain tu ganjil lah. Majoriti macam perempuan semua suka untuk untuk apa ni anak, suka untuk sekian. Dia suka. Dia dia seronok. Kadang kita kata nak pakai kain baju tu kan, nak ulang tiga 4 kali, dia sibuk nak basuh. Tak ayahlah basuh, saya nak pakai besok. Eh, jangan jangan. Aku macam pahal yang bau busuk yang kau sibuk apa? Serius ni. Dia nak basuh. Bukan itu natural. Untuk wanita, kan saya katakan bab masak. Dia secara secara semula jadi dia seronok. Walaupun sebenarnya yang pandai masak lelaki. Tengok chef-chef yang yang masak. Semua jantan. Semua perempuan dengar mengamuk. Itu lantak kan? Itu cerita kata sini. Tajuk asal dia. Kalau andai kata ni. Eh? Andai kata. Dengar. Andai. Dengar. Kalau andai kata. Dengar. Eh? Andai kata. Kita dah bebankan ni kerja yang lain. Dia bagi alasan tak nak layan sebab setih. Macam apa? Saya tadi kemar rumah. Layan anak sekian. Akhirnya awak nak pasang saya layan awak pula. Macam masalah sekarang ni. Anak kita sepahkan rumah tiap-tiap hari. Mana ada hari anak kita takkan sepah rumah. Benar? Tiap-tiap hari dia sepah kan. Simpan hadiah eh, mainan. Jadi besok dia jadi buang balik. Lepas tu jadi sekian. Kita letak kerusi elok. Dia jadi dia, dia ombak. Dia tembak sini lah buat benda. Sini budak-budak macam tu. Dia letih tu tak? Kamu pun letih. Awak sekarang ni tajuk dia. Dia wajib untuk sekian. Yang kena laknat dengan malaikat. Ada masalah bila tak layan suami. Lepas tu, kita beban dengan kerja tadi. Lepas tu, kita kata dengan dia, Awak oh, tak layan saya, kena anak dengan malaikat. Macam mana? Adil. Ad adil ke soalan? Tak adil lah. So, realiti. Sebenarnya, yang kedua, dia lemah. Orang perempuan lemah. Kalau kita buat kena buat kerja dia, lipat baju, basuh baju, sekian-sekian, semua sekian. Kita tak larat. Saya cakap. Mali tasking Orang lelaki buat satu benda, satu benda je. Orang perempuan buat benda. Bebel, tangan lipat masak main masak-masak dia boleh buat semua benda dalam satu masa memanglah itu realiti masalah masalah yang tak biasa tadi itu suami tu kena pandai-pandailah didik bini dia bagi tahu cara dia ke atau boikot ke pergi buat kemah letak dua kat rumah rumah kenapa ni saya boikot kenapa saya tidur kat luar benda tu bukan setakat tu Kena kalau bini-bini yang bekerja, dia cikgu sekolah. Orang tahu kata macam mana? Benar lah. Lepas tu orang kata suruh dia buat. Lepas tu awak buat lah. Yang pasal sama buat, buat, bukan kerja dia. Ulang balik, bukan kerja dia. Untuk bersesak-sesak, berletih penat, bukan kerja isteri. Bukan kerja isteri. Sebab kita ni lelaki tahan pressure. Sebab tu orang tak letak cerai dekat tangan lelaki, bukan tangan perempuan. Kalau letak kat perempuan, agak-agak hmm. awak kena cerai berapa kali lah. Ya? Berapa kali kakak kena cerai? Serius? Kakak saya dulu cerita, waktu tu 20 tahun lepas ke 30 tahun lepas. Dia kata apa? Dia kata kalau cerai kat tangan dia, suami dia kena cerai 5 kali lah. Tak pergi pasar raya. Serius? Tak pergi pasar Benda kecil je. Ya? orang yang fikir macam tu, awak suruh dia buat kerja banyak, awak rasa macam ni? Sebenarnya. Dia jangan kata, kita kita nak, jangan kata equal. Jangan kata penyamaan hak. Ha, pasal benda ni pada, pada asas pertama sekali kita kata kita buat kerja dua dengan sekian. Sebenarnya benda ni pada realiti dia sebab tu macam orang Arab kan. Lepas dia orang faham tajuk ni, orang kena profit semua. Mana bila kahwin tu memang kena ada maid kena ada sekian ada sekian. Saya ada ada orang kedutaan Malaysia kita kat Yaman, eh, kat Yemen, dia kenal, dia pernah pergi Pakistan. Dia kata pergi ke sana sebagai diplomat kan. Apa pun nak buat semua ada. Maid datang. Dia baru nak menjahit je. Eh, madam, madam. Ada tukang jahit datang. Eh medium medium, tahu tak? Ha, itu realiti sebenar. Tapi masalah telah providing tadi. Makan bini tadi kalau ada bini yang bija, yang soleh dia dunia ni Nabi kata adalah matak mata senang lenang benda yang barangan yang berfaedah. Paling sebaik-baik ke apa barangan dunia ni atau kesenangan dunia adalah isteri yang solehah Kau dapat yang solehah alhamdulillah lah. Kau dapat yang kurang solehah tu sabarlah. Sabarlah. Tapi dia letih untuk salahkan dia Buat kerja Tak kena Sebab dia, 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 dia nanti Dia ada tajuk nanti Bila dia buat kerja tu Dia letih Bila dia letih Awak datang dan Awak nak minta dia layan Lepas tu Dia tak layan Kena laknat malaikat Seriously Malaikat laknat sebab subuh tau Untuk tajuk ha, Bagikan dalil Malaikat laknat sebab tak masak Tak ada Malaikat laknat sebab apa Sebab tak masak pinggan Tak ada ketaatan tu ulang balik ketaatan yang sebenar hanya buat itu. Ya, ya ketaatan ya, berarti atas asal kadang-kadang ketaatan tadi buat, buat apa? Macam kata jangan keluar rumah. Okay, dah Kan? Tak payah pergi rumah sekian-sekian. Okeylah. Jangan dia bagi orang-orang yang saya tak suka masuk rumah. Okey. Itu itu hak dia. Hak yang Nabi sebut. Adapun dalam bab masalah rumah tadi kena macam suami tu nak. Terutama kalau suami cerewet. Mati bini. Kalau suami tu perfectionist ni angle salah ni. Bini terletak masuk sini. Oh tu barang sekian. Gila bini tu. Kalau bini dapat suami macam tu, gila. Ya, dapat isteri dapat tu sewel juga lah. Tapi realiti dia kena tackle yang cara lain lah. Ada cara untuk untuk tackle. Tapi untuk kata ulang balik kan, macam kes ni kan. Jaga anak saya sampai sekian. Itu bukan. Itu bukan parele dia, kalau anda kata benda tu lafas nas tadi kan hadis tu dipakai oleh para ulama takkan tak jumpa soalan ni kedua kalau jumpa kenapa mereka tinggalkan sebab so, kita ada praktis yang normal zaman nabi tu para sahabat beruang ha mana majoriti ada nabi ada ada, ada ada aisyah ada pembantu bahkan ada pun Yahudi masuk rumah Aisyah untuk kemas rumah Maksudnya Aisyah Nabi bagi dia apa, apa, apa harta. So bila orang tu buat baik, orang tu tolong rumah dia, dia bagi, bagi hadiah. Macam mana? Bukan mate. Ini ini kita bincang hamba. Itu hamba. Yang ini Nabi sendiri ada khadam. Tu hamba tadi jadi jadi macam memang, memang kita kena arahkan lah. Ha. Memang kita nak arahkan terus lah. Buat apa dan sebagainya. Tapi masalah sekarang ni macam Nabi sendiri salam Aisyah sendiri pun ada. Orang datang rumah tolong sebagainya. Maka wanita Yahudi datang rumah kemas-kemas kemas. Rumah dia. Makan, dia nak kata macam oh, dia tak kemas ni. Dia, dia eh, tak, tak, buat kerja ke? Oh, Yahudi masuk rumah pula. Ha, oh, kan dah. Bukan janggal. Sebab kita membesar dalam masyarakat berbeza. Masyarakat Malaysia macam tu. Lupa. Kan dia kata, suami dia macam ila memang saya sendiri peribadi dengan keluarga yang mak dengar cakap apa takkan lawan tak angkat suara sikit pun sebenarnya takkan ada macam apa apa tak ada apa nah <laughs> itu ya, masalah ada salah faham Itu, ha, tu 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 isyarat bahawa apa dah habis kelas dia tutup aircon dengar lah tu Baik. Wallahu wa alam kita berhenti sini. InsyaAllah kita sambung kemudian. Wassallallahu ala Muhammadin. Salam alhamdulillah wa alamin. Subhanallahi wa bihamdihi, syallallahu anta, safa katubu warahmatullahi wabarakatuh.